Selangor merekodkan jumlah kes denggi tertinggi tahun ini dengan lebih 1,000 kes dilaporkan dalam tempoh seminggu. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Helmi Yahya berkata punca negeri itu mencatat bilangan kes tertinggi adalah disebabkan kutipan sampah yang tidak terurus. Menurutnya, wabak denggi makin meningkat kini dengan hampir 3,000 kes dilaporkan dalam tempoh seminggu. Daripada rekod tersebut, Selangor mencatatkan lebih 1/3 daripada jumlah keseluruhan kes. Kes denggi, yes, berlaku pada satu peringkat bila kita mengadakan program perdana kempen tentang denggi ini, sudah menurun. Sekarang, dia mula naik balik. Dan yang paling parah sekali di Selangor, lah, lebih daripada 1,000 seminggu. Jadi semua sekali, seluruh Malaysia hampir 3,000 seminggu. Tambahnya, kawasan yang merekodkan jumlah tertinggi kes denggi di Selangor adalah di daerah Petaling. Menurutnya, Selangor merupakan satu kawasan urban dan oleh itu kerajaan tempatan perlu melihat semua sekali serta penguatkuasaan di semua kawasan termasuk di penempatan setinggan.